Ya, satu rundingan bersama antara PLAS dengan Kerajaan Negeri Johor akan diadakan bagi membincangkan pembinaan laluan pejalan kaki berbumbung di Tambak Johor. Ya, laluan tersebut bakal menghubungkan Kompleks Custom, Immigration dan Kuarantin CIQ di bangunan Sultan Iskandar Johor Bahru ke Singapura. Menteri Dalam Negeri Tan Sri Muhyiddin Yassin berkata usaha menyediakan laluan pejalan kaki yang lebih selesa itu dilihat perlu disegerakan memandangkan ia merupakan salah satu pintu masuk antarabangsa ke negara ini. Perundingan termasuk kaedah mendapatkan peruntukan RM30 juta bagi projek berkenaan. Perundingan untuk menentukan siapa yang dapat membantu membiayai. Pasal ini belum ada dalam bajet yang disebutkan RM85 juta itu. Jadi, tapi saya kira agak ada baik supaya projek pejalan kaki itu pun kita bina awal. Dalam pembentangan belanjawan 2020 sebelum ini, sebanyak RM85 juta diperuntukkan bagi projek-projek melancarkan aliran trafik kenderaan di kompleks tersebut. Tan Sri Muhyiddin yang juga pengerusi Jawatankuasa Penyelarasan Keputusan bagi menangani kesesakan Tambak Johor memaklumkan fokus utama ketika ini ialah menambah baik sistem penjayaan selain beberapa perkara lain.